Apa yang berlaku kepada Hadi Awang, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang, selepas kenyataannya yang membuat Sultan Selangor duka cita? Titah Sultan Selangor. Di mana respon Hadi Awang ini? Respon Hadi berkaitan dengan titah Sultan Selangor membuat Sultan Selangor duka cita. Ini satu kesan yang tidak mustahil untuk berlaku. Satu artikel daripada Harapan Daily, tarik balik darja PSM Hadi, yaitu gelaran Hadi Awang sebagai Tan Sri. Memandangkan Hadi telah bertindak dengan tidak beradab, seperti yang dinyatakan oleh artikel sebelum ini, yang di Pertan Agong, Sultan Ibrahim wajar menarik balik kurniaan darja Panglima Setia Mahkota PSM yang membawa gelaran Tan Sri. Untuk rekod, Hadi telah menerima darja PSM pada 13 November 2021 daripada mantan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billahsyah. Seruan menarik balik darja kebesaran ini bukan kali pertama diutarakan. Di dalam perkongsian daripada Harapan Daily, tarik balik darja PSM Hadi ke Pragalat Februari 29, Sultan Syarafuddin Idris Shah yang juga merupakan pengerusi Majelis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia telah bertitah bahwa Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang tidak beradab menghina Raja-Raja Melayu, mempertikaikan perlembagaan persekutuan dan turut menjadi faktor yang mencemar agama Islam. Ini bukan kali pertama Hadi menunggang agama demi kepentingan siasat sempit. Dahulunya amanat Hadi yang diucapkan beliau membawa kepada peristiwa Memali dan perpecahan masyarakat Melayu. Dalam tempo beberapa tahun ini, Hadi turut menghina masyarakat bukan Melayu dan masyarakat Sarawak. Laporan polis terhadap Hadi tidak berguna kerana pemimpin PAS ini hanya ke Bukit Aman untuk merekodkan kenyataan. Pihak istana wajar mengambil tindakan terhadap Hadi supaya ia menjadi pengajaran kepada golongan politikus yang menunggang agama demi kepentingan sempit mereka. Memandangkan Hadi telah bertindak dengan tidak beradab, yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim wajar menarik balik kurniaan darjah Panglima Setia Mahkota PSM yang membawa gelaran Tan Sri. Permohonan sama telah dibuat oleh pemuda amanah kepada Al Sultan Abdullah pada tahun lalu, susulan rancangan Hadi menjatuhkan kerajaan perpaduan Daulat Tuanku, menerusi artikel daripada Harapan Daily. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, adakah Hadi Awang selepas ini boleh dikenakan tindakan undang-undang? Disaman, ditangkap, gelaran PSM hilang, ditarik, dan menjejaskan jawatan beliau sebagai ahli parlimen. Apa komentar Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Hari ini bercakap tentang Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang, yang kita dapat lihat isu yang menjadi percakapan ramai orang, di mana Presiden PAS yang dilihat ramai seolah-olah melawan titah Sultan Selangor ataupun kita boleh katakan Raja-Raja Melayu. Kenapa sampai isu ini timbul? Ada yang berkata Hadi Awang sebagai Presiden PAS, sebagai Tan Sri, perlu ditarik gelarannya. Bahkan yang mengejutkan, dapatan saya terkini daripada entry X ataupun laman X daripada Bulletin RMS. Bulletin RMS, repost. Haramkan PAS di negeri Selangor. Arti tanda setuju. Nah, di dalam perkongsian tersebut, caption tersebut berkongsi gambar ataupun caption Sultan Selangor zahirkan rasa amat duka cita dengan kenyataan Tan Sri Abdul Hadi Awang pada 20 Februari bertajuk Ketinggian Islam Wajib Dipertahankan, yang ditujukan kepada alim ulama, para peguam, hakim-hakim, ahli-ahli parlimen
dan Dewan Undangan Negeri serta Raja-Raja Melayu. Nah, saudara-saudara, adakah selepas ini efek yang ataupun impak yang amat negatif akan diterima oleh PAS, PN dan juga Hadi Awang sendiri yang telah membuat artikel ataupun kenyataan yang bertajuk ketinggian Islam wajib dipertahankan, di mana terdapat unsur yang tidak menghormati titah Sultan Selangor. Di dalam surat ini yang dikirimkan kepada Hadi Awang, YB Dato Dr. Ebi Halim bin Tamuri, Pesuruhjaya PAS Negeri Selangor, Pusat Khidmat EDN N38 Payajaras, Nomor 21, Jalan Dahlia 1, Saujana Utama 1, 47000, Sungai Buloh, Selangor. Kenyataan YB Tan Sri Datuk Seri Abdul Hadi bin Awang pada 20 Februari. Dengan hormatnya perkara tersebut di atas adalah dirujuk. Terlebih dahulu saya mengucapkan selamat sejahtera kepada YB Dato dan mendoakan semoga YB Dato berada dalam keadaan sehat walafiat dan dapat menjalankan tugas-tugas yang diamanahkan dengan baik dan sempurna. Saya menulis surat ini bagi menjunjung titah perintah Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor untuk memaklumkan kepada YB Dato bahwa Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor amat merasa duka cita dengan kenyataan oleh YB Tan Sri Datuk Seri Abdul Hadi bin Awang selepas ini dirujuk sebagai YB Tan Sri Hadi pada 20 Februari yang bertajuk Ketinggian Islam Wajib Dipertahankan yang ditujukan kepada alim, ulama, para peguam, hakim-hakim, ahli parlimen dan Dewan Undangan Negeri serta Raja Melayu. Kenyataan yang dikeluarkan tersebut dipercayai susulan dari titah ucapan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor semasa mesyuarat Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia pada 15 Februari 2024. Nah, saudara-saudara, selepas Adi Awang dikatakan melawan ataupun derhaka, kita boleh katakan derhaka kepada titah Sultan Selangor, adakah efek yang negatif kepada Hadi Awang sehingga beliau boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah isu 3R dan juga mungkin gelaran beliau sebagai Tan Sri dan jawatan sebagai ahli parlimen boleh terjejas? Nah, seperti caption yang dinyatakan melalui AN3X, I'm from code yang you know, dikongsikan ataupun reposted by Bulletin RMS, haramkan PAS di negeri Selangor. Nah, saudara-saudara, saya tidak pasti adakah perkara ini boleh sampai level sehingga PAS diharamkan di negeri Selangor ataupun mana-mana negeri, ataupun mungkin Hadi Awang yang diharamkan. Nah, saudara-saudara, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.